Salam sejahtera semua. Oke, kita hari ini uh, akan masuk ke tingkatan 5. Di sini cikgu akan tunjukkan bagaimana aplikasi-aplikasi sukatan membulat ini dibuat. Oke, ini adalah bab yang terakhir untuk chapter ini, subtopik ini. Selepas ini kita akan masuk ke chapter yang seterusnya. Ingin terangkan bahwa topik sukatan membulat ini adalah salah satu daripada soalan yang selalu dikebatkan. Banyak soalan-soalan yang boleh dibuat daripadanya. Oleh sebab itu, kerana darjah kebebasan seperti ini, maka kebanyakan soalan kebat SPM untuk matematika tambahan biasanya dibuat daripada soalan ini. Topik inilah. Jadi untuk Moscow A plus dan sebagainya disarankan untuk concentrate lebih kepada soalan yang beginilah. Sebab ini sebenarnya membawa markah yang lebih banyak kepada kamu kalau kamu dapat menjawabnya. Okey, baik, kita akan mulakan lesson kita. Hari ini kita akan belajar 1.4. Sebelum itu kita teliti dulu dua situasi di mana situasi yang pertama ialah di mana ada pelangi yang merupakan satu fenomena optik yang merupakan terdiri daripada spektrum berwarna berbentuk gerbang kamu. Tetapi apa yang kita mau approach di sini ialah dengan bulatan yang perfect seperti ini, sebenarnya kita boleh mengira berapakah panjang, contohnya panjang lengkuk bagi rainbow itu atau pelangi itu. Okey, keduanya, dalam situasi yang kedua ialah misalnya kita diberikan satu situasi yaitu keratan rentas bagi terowong kereta api, kita mau cipta contohnya kan. Dan biasanya dia diciptakan dalam bentuk beginilah. Okey. Tembereng meja suatu bulatan. Okey. Jadi bagaimana dia punya designer boleh cipta bentuk yang begini? Biasanya dia menggunakan konsep iaitu konsep daripada sukatan membulat. Itulah asas dia untuk membuat yang ini. Of course, membuat lebih kompleks dia perlukan sifat-sifat engineering, properties engineering yang lain. Tapi untuk basic, yang paling basic dia memerlukan sukatan bulatan untuk membuat desain ini. Jadi, kemahiran menghasilkan rumus dalam sukatan bulat iaitu panjang lengkuk ni formula ni S sama juga J theta di mana theta disebut dalam bentuk rad ini rad. Dan juga luas sektor ini yang formula yang kedua, luas sektor L bersama dengan 1/2 J kuasa 2 theta. Ini juga dalam rad. Okey. Jadi ini adalah rad, sudut dalam rad dan disebut sini juga rumus yang lain. Okey, dalam buku teks memang tidak diberikan rumus yang lain. Jadi di sini cikgu ingin tambahkan selain daripada yang ini, terdapat juga satu rumus yang lain yang cikgu kira banyak boleh membantu kamu dalam menyelesaikan masalah yang melibatkan aplikasi sukatan membulat. Formula itu adalah luas tembereng adalah bersama dengan theta per 2 C kuasa 2 tolak dengan 1/2 C kuasa 2 sin theta. Nah, di sini kita ada dua jenis theta di sini. Cikgu ingin sebutkan, kalau menggunakan formula jenis ini, kita perlu menggunakan dua jenis theta. Satu theta ini dalam bentuk rad. Mesti dalam bentuk rad. Yang ini dalam sudut darjah. Darjah. Okey. Jadi ini adalah rumus yang tambahan bagi yang ini dengan juga untuk luas sektor. Ini luas tembereng. Di mana luas tembereng itu sekiranya kamu ada satu sektor, dikatakan satu sektor lah, dan
didapati dia begini. Oke, ini katakan theta. Ini adalah C. Maka jika ingin mengetahui apakah luas ini, maka kamu hendaklah tahu C itu of course dia confirm lah. Theta dia mesti dalam bentuk sama ada radian dan juga sudut darjah. Darjah lah. Oke, seterusnya. Cikgu akan tunjukkan bagaimana untuk menyelesaikan contoh 11. Oke, muka surat 20 ya. Oke, muka surat 20. Di sini contoh 11 dikatakan bahwa raja di sebelah menunjukkan tembereng meja A, B, C yang mewakili kerat rentas bagi suatu terowong kereta api dengan pusat pada O. Ini adalah O ya. Kemudian jejari dia adalah 4M, di mana keadaan AOC bersama dengan 1,8 radian. Di sini juga ditunjukkan bahwa pi ditakrifkan sebagai 3,142. Oke. Selepas itu diminta untuk tunjukkan bahwa AC, A kepada C itu adalah 6,266. Memang jawaban AC adalah 2,66. Bagaimana untuk membuktikan bahwa A kepada C ialah 6,266 meter. Oke, caranya ialah yang pertama sekali ialah kita akan jadi begini. Oke, alright. Selepas itu kita tunggu sekejap. Oke. Oke, di sini kita akan dapat ini 1,8 dibahagikan dengan 2, dia dapat sebagai, jadi yang ini dia jadi 0,9 rad, betul? Oke, yang ini dia jadi 90 darjah. Dan yang ini masih tetap dengan 4. Oke, jadi ini adalah A dan separuh daripada AC lah. Oke. Jadi dengan berdasarkan maklumat ini, katakan ini kita panggilnya sebagai X. Jadi untuk E, untuk mendapatkan X itu, kita tahu bahwa X per 4 adalah bersama dengan sin yang ini. Sin theta lah. Tapi masalah sin theta ini, dia mesti dalam bentuk degree. So, kita perlu menukarkan dahulu 0,9 rad itu kepada degree dengan cara mendarabkan dengan dia 180 dibagi dengan pi bersama dengan, jadi kita ambil calculator dan kita letak sini 0,9, boleh juga kita letak sebenarnya, didarabkan dengan 180 dibahagikan dengan shift pi, dia akan dapat sebagai 51,56. Oke, di sini kita tulis 51,57 lah. Oke, 51,57 darjah. Jadi ini adalah sebenarnya adalah 51,57 darjah. Oke, seterusnya daripada sini, kalau jika ada sin theta, theta mestilah bentuk begini, 51,57. Seterusnya, X adalah 4 kali sin 51,57 yang bersama dengan, kita ambil calculator sekali lagi. Oke, calculator. Oke, clear. 4 darab sin 51,57. Oke, tutup. Kita akan dapat sebagai 3,133. Oke. 3,133 cm. Tapi ingat, yang ini sebenarnya hanya separuh daripada AC. Oleh itu, kita kena darabkan dengan 2 untuk mendapatkan panjang sepenuhnya A kepada C. Oleh itu, sekali lagi kita buat untuk tu.
yaitu AC adalah bersama dengan 2X, di mana 2 didarabkan dengan 3.133, dan kita akan dapat dia sebagai, kita ambil calculator, oke, kita darab dengan 2. Oke, kita darab dengan 2, dia akan dapat sebagai 6.266 meter. Oke, meter, unit dalam meter. Jadi ini yang pertama lah, jawapan yang pertama. Jadi samalah dengan E. Jadi kita sebenarnya telah membuktikan bahwa AC itu adalah 6.266 dengan membuat jalan kira dan menunjukkan bahwa betul lah AC itu adalah 6.266. Oke, seterusnya untuk yang kedua. Oke, kita tengok yang kedua. Cari panjang lengkung meja ABC. Oke, di mana ABC itu A, kita tengok, kita kasih turun sedikit. Ini A, B, C. Dia tidak mau yang ini, tapi yang dia mau yang sini. Oke. Oleh itu, sebelum kamu dapat menggunakan sudut, kamu kena cari sudut ini dulu. Jadi sebenarnya 2 pi mesti dalam radian. Tolak dengan 180, dia akan dapat sudut yang berada pada A, B, C. Sektor tua, sektor major. Oke, jadi dengan pengetahuan itu, kita bolehlah tulis B sebagai 2 pi tolak dengan yang tadi itulah 1.8 rad. 1.8 rad. Jadi bagaimana kita mau dapat itu untuk dapat degree dia? Degree dia bersama dengan, oke, kita ambil calculator sekali lagi. Kita buat pengiraan macam ni. Untuk mengira yang ini, 2 kali shift pi tolak 1.8. Dan kita akan dapat jawapan sebagai 4.483. Oke, jadi kita tulis sini 4.483. Itu adalah theta untuk itu lengkung meja yang ni lah. Oke, yang ni. Oke, seterusnya kita tahu juga formula untuk mendapatkan panjang lengkung tu yang A, B, C lah. A, B kepada C. Kita menggunakan formula yang ini. S untuk A, B, C adalah sama dengan R theta. Oke. Ini dalam bentuk radian sudah. So, tidak perlu buat conversion. R kita ketahui, R dia berapa? R dia adalah 4 meter. So, kita terus gantikan masuk dalam. 4 didarabkan dengan 4.484 meter. Oke. Dan ini kita akan dapat jawapan dia sebagai, kita buat calculation, didarab dengan 4, maka jawapannya adalah bersama dengan 17.93. Jadi ini jawapan dia, 17.93 meter. Alright. Itu adalah untuk B ya, untuk B. Oke, untuk yang C. Oke, untuk C, oke, kita buat yang C. Kita lihat di sini. Diminta untuk cari luas keratan rentas terowong itu dalam M2. Oke, setakat ini sebenarnya kalau kamu lihat contoh buku teks, cikgu totally menggunakan kaedah-kaedah yang lain. Itulah sebabnya cikgu telah katakan dari awal, sebenarnya untuk topik ini biasanya banyak dibuatkan menjadi kebat. Soalan boleh ditanyakan bagaimana cara sekalipun, dan jawapan untuk itu, jalan kerjanya boleh dibuat dengan cara yang berbeza. Oke, untuk mendapatkan jawapan. Jawapan dia of course sama lah. Oke. Di sini
kita ketahui bahwa untuk mendapatkan luas keratan rentas terowong itu dalam yang inilah, dia mau tolak kawasan A, C, ada yang inilah, yang tembereng itu. Makanya formulanya itu kita boleh katakan lukis dalam sebagai pembentukan satu ini ditolakkan dengan yang ini. Oke. Oh, kenapa dia jadi begini? Ini untuk siapa? Oke. Yang inilah. Oke. Jadi dia akan dapat sebagai dia akan dapat sebagai beginilah. Dia akan dapat yang begini. Oleh itu, kalau dia mau dapat begini, makanya kita tahu bahwa yang ini adalah senang sajalah pi C kuasa 2, di mana pi 4 kuasa 2. Begitulah. Yang untuk ini, kita menggunakan satu lagi formula lain, yaitu yang formula yang ini. Oke, kita tunjuk ini tadi. Yang ini, luas tembereng adalah theta per 2 J kuasa 2 tolak dengan 1/2 J kuasa 2 sin theta. Di mana theta yang pertama itu dalam rad, theta yang kedua dalam darjah. Oke, dengan menggunakan formula ini, maka kita boleh katakan begini, 8. Tengok sini ya. Ini theta. Theta adalah 1.8. Sebab dia melibatkan yang di sini saja. So, 1.8 dibahagikan dengan 2. Kemudian didarabkan dengan J, yaitu 4 kuasa 2. Oke. Dan ditolakkan dengan 1/2 sama juga 4 kuasa 2. Di sini sin, dia bukan theta dalam radian, tapi sin dalam bentuk darjah. Jadi di sini kita kena buat conversion dulu terlebih dahulu. Jadi kalau kita tahu bahwa tadi kita dapat dia sebagai, kita tengok di sini kita dapat 1.8 ya. 1.8 kita mau tukar rad ni kepada degree, maka kita kena darab dengan 180 per dengan pi. So kita akan dapat, ambil calculator, maka kita clear sikit. Oke, 1.8 didarabkan dengan 180. Ini mau tukar kepada depan radian kepada degree ya. Kemudian sama juga dibahagikan dengan shift pi. Oke, kita tengok apa jawabannya. Kita akan dapat sebagai 103.13. Jadi kita tulis sini 103.3 darjah. Oke. Jadi yang di sini ini dalam radian, yang ini kita gunakan dalam darjah. So kita letak sini 103.3. Lepas tu kita tutup kurungan. Oke. Selepas itu kita selesaikanlah yang ini semua tadi. Jadi untuk ini kita ambil kalkulator sekali lagi. Oke, ini adalah kita katakan luas keratan rentas terowong. Oke, luas keratan rentas terowong itu cikgu sebut sekali lagi ada yang A, C, dan B. A, B, C lah. A, B, C ni yang di bawah ni kita tidak mau. Oke, jadi luas keratan rentas itu kita tolakkan semua ni buat operasi seperti biasa. Jadi cikgu ambil calculator di sini, kita clear, and then kita shift pi, oke, 4 kuasa 2 tolak
Oke, kita buat kurungan. Oke, lepas itu kita letak ini 1,8. Lepas itu kita letak 2 di bawah. Lepas itu kita letak exactly macam tu lah. 4 kuasa 2. Tolak. Oke, tengok so far so good. Oke, tolak. Kita buat ni lagi. 1, 2. Lepas tu darab. Lepas tu 4 kuasa 2. Lepas tu darab lagi dengan sin 103. 103.3. Lepas tu jangan lupa tutup kurungan. Lepas tutup kurungan sekali lagi. So kita sudah buka di sana. Kita cek balik, jangan silap. Kita tengok balik kita punya kerja. Oke, semuanya oke. Maka kita tekan sama juga. Dia akan jadi 43.66. 65 lah. 43.65. Jadi jawaban dia adalah semua itu kita tolakkan, dia jadi 43.65 M kuasa 2. Selesai. Oke, jadi untuk latihan hari ini kita coba lihat di latihan kendiri 1.8. Ini boleh didapati di muka surat MS 21. Oke, ini adalah kalau nampak yang ada tanda begini ya, ini menunjukkan soalan dia adalah kebat. Oke, dalam jari ini lihat ada 3 duit siling 20 sen. Dikatakan mempunyai jari yang sama dan tangent kepada 2 duit siling yang lain. Jadi diminta untuk cari jari setiap siling tersebut. Oke, just itu saja untuk hari ini. Sekian dan terima kasih.